Empat syarikat telekomunikasi telah memeterai perjanjian untuk memiliki 65% pegangan equity dalam Digital Nasional Berhad DNB. Manakala kerajaan pula akan mengekalkan pegangan saham 35% equity dalam DNB termasuk saham khas. Ini bakal membantu mempercepatkan penggunaan 5G dalam kalangan pengguna akhir. Ekoran industri telekomunikasi telah menyahut seruan kerajaan itu pada 7 Oktober lalu. Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa menyatakannya di Institut Pendidikan Guru IPG Malaysia, Kampus Miri Sarawak selepas menyempurnakan penyampaian peranti siswa keluarga Malaysia kepada lebih 500 pelajar IPT dan sekolah. Penyertaan syarikat telekomunikasi dalam equity DNB bersama kerajaan melambangkan kerjasama awam swasta yang erat demi kesejahteraan rakyat dan kepentingan negara. Perkhidmatan 5G dan persarana 5G ini yang menjadi kunci utama kepada pertumbuhan ekonomi digital negara. Sebab itu saya meminta supaya semua syarikat yang menawarkan perkhidmatan, iaitu 6 syarikat selain daripada YTL, DG, Celcom dan TM, adalah juga Maxis dan U-Mobile, kesemua sekali diberi peluang untuk menawarkan perkhidmatan retail mereka, dan kita harap mereka akan turut memberikan tumpuan kepada soal aplikasi, terutama sekali di sektor industri, sektor perniagaan, sektor industri yang melibatkan bidang logistik, oil and gas, pertanian, medical dan sebagainya, dengan menggunakan kemudahan teknologi 5G. Itu yang sebenarnya yang akan menyuarakan pertumbuhan ekonomi negara. Beliau juga yakin rangkaian 5G berada di landasan yang baik untuk mencapai sasaran liputan hampir 40% kawasan berpenduduk pada akhir tahun ini.